Assalamualaikum. Saya Wanyu Miza, pengacara Best TV, TV PSS, SK3 Baria, Kuala Terengganu. Hari ini merupakan hari kedua Minggu STEM. Aktiviti pada hari ini ialah aktiviti matematik. Jom sama-sama kita saksikan aktiviti pada hari ini. Aktiviti pada hari ini ialah tahun 1 binaan bentuk 3D, tahun 2 membina muka jam, tahun 3 penanda buku, tahun 4 botol sifir, tahun 5 kalendar bermaklumat, tahun 6 buku scrap formula matematik. Sekian saya melaporkan untuk Best TV. Best TV, saluran informasi anda. Jumpa lagi. Bye. Best TV terbaik.